Letakkan sirih, layur dekat api, bagi daun dia lembut. Bila dah lembut sikit, ambil Vicks, letak dalam sudu, panaskan dia juga. Lepas tu sapu dekat daun ni, atas ni, dan tepek. Kalau anak-anak kita, kanak-kanak, kalau dia batuk, demam, sesama teruk, tampal bagi dia tidur. Ada kala dia baik pulih. Kalau demam panas, tak kira lah orang tua ke kanak-kanak ke, layur daun ni tepek dekat dahi ke, dekat sini ke dada ke, letak semua ni, membantu bila kita demam, batuk dan sesama. Okey.